Assalamualaikum, what's up everyone, bersama aku lagi Zafri dalam YouTube channel WeBro. Hari ni kita nak tengok One Piece episod 992 kalau tak silap aku. Episod yang lepas kita masih tak nampak lagi muka Yamato. Toei decide untuk tutup muka dia. Aku pun tak tahu di mana logik yang Toei gunakan untuk tunjuk badan dia, tunjuk suara dia tapi tak nak tunjuk muka dia. So, lantak kau lah, jom kita sambung tengok episod ni. Ikezo Yamato's Dream. Okay, macam biasa tajuk akan ada spoil sikit. So Luffy tengah terbatuk-batuk. Okay, ada Yamato dekat depan dia. That man, who are you talking about? Sepersaat. Ten minutes. What's going on? Where's Yamato? Okay. Page 1 tengah cari diorang tapi ada roblox sikit kat sini. Page 1 sampah bagi aku. Performance flaw. Dun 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 dun. Momo-chan. This bastard Orochi. Kurang ajar. Benci dia. Queen. Zoom in, zoom in, zoom in, zoom in. No, mati Yoden. Mati tersenyum, guys. Where did they go? Kozuki Toki. Lady Toki. Tak tahu lagi mati ke tak dalam manga pun tak tahu. Macam 50-50 lah. Dah mati ke belum. Aku rasa kena hidup lah. Sebab dia ada information daripada voice entry kot. Jangan tak percaya. Jinbe gelap. Awkward siap. Robin. Robin. Awkward ya. This bastard. Luffy Dono. Oh yeah, Bunzan. Oh, risau Mobin. Modus ya. Oh, diorang semua berubah gelak. Macam mana boleh tak kenal ya Goro? Bukan terkenal le. Okay, pola tank dah nak sampai dah kot belakang. Oh, dah sampai dah pun. Foreshadow. Snatchy. Comel lah Beppo. Thank you.
Tragaisan. Nah, aku suka musik. Surface. Nggak sampai belakang lah guys. Salji sekarang. Room. It's snowing. Oh, besar oh. Dia buka. Baik ya. Shambles. Aku suka gila move ni. Cool gila. Jutsu. Naruhoto. Ada dua entry enggak daripada belakang? He's finally at hand. Throwback. Okay. Aku dah ingat. Wah, ada muzik dah masuk. Oh my god, the reunion. Let's go. Koma musim. Sampai dah Neko. Shishiburi nara. Yes, Marco. Two people, yoi. Finally, Izo is back. After so many years. Iklan eh? This is better than the manga. Dalam manga panel dia kecil. Reunion diorang. So this is way better. The next OST pun better juga. Oh my god. Finally reunite. Oh, this summer. Tak balik guys. Tak balik. Lupa daratan juga. Serious, this is better than manga. Manga kejap gila. Morgo, you haven't changed at all. Da, na, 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 na. Aku tengah fikir OST ni dipasang time bila. Shit lah, aku lupa. Ada
One of the best OST, man. Let's go, guys. Come on. We can do this. Deh, tak jumpa Yamato. Animation episode ni pun lawa agak tu. Bohong. Nak consider dia mata ketiga ke? Bohong. Grand announcement. Igezu. Tak hilang-hilang api king. Fukura Kujo. It's gonna be too late. Mekak je siang dia ni. Mata merah guys. Takut semua orang. Shit. Wah. Tapi aku rasa dalam panel manga lagi cantik. Oh, no, ni not bad, ni not bad. Tapi manga panel memang nampak badass gila. Kaido. Yaru demo. Boring. New Onigashima Project. Takkan habis kat sini kot Yamato punya ni. Okay, si baik dia tunjuk Yamato. Kalau dia tak tunjuk episode ni, aku bengang ke. 5 minutes. 5 minutes. Dengar macam garut saja. Years ago. Kalau korang tengok episod yang ni balik, Yamato ada kat situ. Nanti korang akan nampak. Ah, that's this one. Frustrating. Inspired by idola. Let's go. Buku spoiler guys. Spoiler guys, dalam ni ada spoiler. Bible. Aku ingat lagi tajuk chapter ni Bible. Strongest man in the world, Edward Newgate. Go Roger! The man, the myth, the legend. Aku buat hype dengar ni. Akazaya adat.
Ada lighting kat atas. Memang power lah siapa yang direct episod ni. Soundtrack ni pula. Finally guys. Finally. Nampak body. You are a woman. You are really strong. You were not going all out, were you? Damn, this is so good, man. Ace. Kaido's daughter. Yamato. The next straw hat. Let's go. Guys, episod ni memang 10 out of 10 easily guys, easily guys. Setelah beberapa episod yang agak bosan sikit kan. This episode aku dah kata guys, aku dah kata memang akan best. One Piece anime akan best lepas ni. So Yamato, peminat-peminat anime ataupun yang tak baca manga baru berjumpa dengan Yamato, baru mengenali Yamato. Yamato ni dia punya terkenal tu, dia punya popular tu sampai tahun lepas ke tahun ni. Yang One Piece buat apa karakter karakter popularity poll kan, yang mana dia orang rank karakter siapa paling popular kan. Yamato belum muncul dalam anime lagi guys. Yamato dah menduduki tangga 11. 11 sikit lagi nak top 10 daripada beratus karakter dalam One Piece kan. So yes, this is Yamato and ramai gila peminat-peminat One Piece yang nak dia jadi the next Straw Hat. Dalam manga pun belum dikonfirmkan lagi. So let's see. So episod ni memang best gila. Cantik, terbaik bos. Siapa yang buat episod ni? Terbaik. Itu saja daripada aku. Ciao.